Pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil Perusahaan Getah atau RISDA menyarankan kepada 211,040 wanita pekebun kecil di bawahnya untuk menyertai program Jelita at RISDA. Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah Datuk Rubiah Wong berkata program di bawah pendidikan dan latihan vocational dan technical TVET yang dilancarkan pada Ogos lepas itu telah disertai 1,993 peserta setakat 24 November lepas. Program ini tujuan dia adalah untuk menjadi pusat pendidikan terunggul yang tertumpu kepada pemerkasaan wanita, khasnya wanita luar bandar dari sudut Tibet. Jadi inisiatif Tibet ini bukanlah pilihan keluar, ia merupakan fokus kita sebenarnya untuk memastikan peluang-peluang pekerjaan luar bandar dan ekonomi luar bandar dapat dikembangkan. Pekebun kecil getah ketika ini amat terkesan dengan isu nasional yang memberi impak kepada hasil pertanian serta keusahawanan. Lepas kata demikian selepas melancarkan program Jelajah Jelita RISDA siri pertama di Dewan Serbaguna di sebuah pusat beli belah di Terengganu pada Khamis. Jelita RISDA atau Job Empowerment by Learning and Inclusive Advancement berupaya memberi pendedahan kepada peserta menerusi kursus yang berfokus kepada peningkatan kemahiran, keusahawanan dan pengurusan kerjaya. Selain itu, Datuk Rubiah turut memberi jaminan pihaknya akan berusaha mendapatkan dana yang lebih bagi memastikan program tersebut berjaya mencapai sasaran awal bilangan pesertanya iaitu seramai 150,000 peserta dalam tempoh 3 tahun. Walaupun bergerak menggunakan peruntukan dalaman RISDA sendiri, program yang menawarkan 10 kursus itu tetap memberi peluang kepada peserta menyertainya secara percuma. Antara kursus terbabit ialah pensijilan halal, pelancongan, hospitality dan kulinari serta teknologi agro. Pengerusi RISDA, Datuk Sri Noraidi Ahmad pula berkata, pihaknya akan menggalas tanggungjawab sepenuhnya kepada semua peserta yang telah selesai kursus dengan melakukan pemantauan selama 6 bulan untuk melihat kemajuan dalam penjanaan ekonomi peserta-peserta. Apabila setiap kursus, barangan keperluan itu kita attachkan sekali. Maksudnya balik je kita dah boleh start, yang kita dah boleh start pusingan. Yang itu yang apa ni, istimewa Tibet for kita. Selain itu, RISDA juga akan membantu peserta mencari peluang dengan agensi berkaitan supaya dapat mengembangkan perniagaan mereka.